Nella rimozione easy game, oh, easy game, appunto su Sani. Ma è easy. Wow, mi spirito blacca. Assalamualaikum guys, welcome back to Hari Gaming. So guys, Upin dan rakan-rakan Upin, sebenarnya kita orang buat homework ataupun kerja rumah lah yang cikgu suruh. Kan dah start sekolah, kat library ni. Tetapi tengoklah dia tu, Miss Mary nama dia. Dia tak benarkan kita keluar. First time join. Siapa tu? Dark Boys. Okay, so Upi nak kenal-kenal. Kenal-kenal pula. Upi nak kenalkan kawan-kawan Upi ni. Ada Ai Shebat, ada Win, ada Ashraf Gaming. Eh, Dark Boys hilang. Ada siapa yang left tu? Ada Dina. Kembali. Kembali Dark Boys. Okay, sub dulu. Subscribe dulu guys. Jom jalan. Jom. Jom guys. Yang belum subscribe tu, come on lah. Belum apa-apa, dah gelap guys. Bila kita, weh, tak perlulah nak ke kiri ke kanan kan. Kita jalan je ke depan terus. Okay, tak ada apalah. Dia just gelap je guys, just gelap je. Okay, Rin. Weh, ada kat belakang lah. Weh, Miss Mary tu, ya Allah, mati. Upin tak tahu dia kat belakang guys eh. Eh, tak mati, alhamdulillah. Eh, ya Allah, kita terkunci lah. Alamak, kita terkunci lah guys. So dia berjaya tangkap kita lah, Miss Mary tadi. Eh, apa benda tu? Ada pedang lah. Wih, ada pedang lah. Ada pedang, let's go. Dah boleh lompat lah. Oh, siapa tu? Ya, guys. Wih guys, jangan mati guys. Bahaya ni. Nak main-main skeleton ni dengan Upin. Dia main-main dengan Upin tau. Upin berani. Ai sebab ni. Takut sikit lah Ai sebab ni. Okay, dia. Oh, dah boleh lompat. Okay, lupalah. Dah boleh lompat. Lupalah dah boleh lompat. Wow. Okay, apa pula ni? Okay, buku. Oh, kita kena cari buku eh. Kena cari buku. Apa? Help me, ya Allah. Kesiannya. Kesiannya dia terkurung. Miss Mary ni jahat lah guys. Okay, sekarang kita kena melintasi. Apa ni guys? Air hijau ni, ya Allah. Air apa ni, Miss Mary ni, guys? Wait, kita naik ke atas pula. Silap. Okay. Siapa yang ke atas tu? Oh, air sebat. Wih, laju juga air sebat. Turn back before it's too late. Tak nak. Kita orang nak keluar daripada tempat ni. Kita orang nak keluar, guys. Dan kita orang nak study je. Run. Oh, kena lari ke? Wih, kena lari macam mana? Easy game, ya Allah. Easy game apanya susah ni. Mana ada easy? Wow, Miss Mary kat belakang. Ya Allah. Nasib baiklah Miss Mary ni. Kat sini kot. Miss Mary, jagalah Miss Mary. Tolonglah. Wih, it's too late. Ya Allah, tak nak lah. Ya Allah. Wih, cepatlah. Ya Allah. Laju juga Miss Mary ni. Which way? Kanan lah. Kanan biasanya okey. Ya Allah, betul. Miss Mary masih lagi follow kita. Ya Allah, Miss Mary ni tak pernah ke follow kita. Ya Allah, mana ni guys? Mana ni? Ya Allah, jalan mati. Lompat lagi Miss Mary ni. Dia tak putus asa guys. Feeling lost. Tak. Kita okey je ni. Kita okey je sekarang ni. Kita tak rasa kita sesat guys. Jom guys. Mana? Ada lift. Boleh naik lift ke? Alhamdulillah, boleh naik lift guys. Ya Allah. Upin orang pertama sampai ke stage ke-6 guys eh. Hebatlah. Tapi kita tunggu kawan-kawan kita kat sini dulu tau. Okay guys, so kita ada Ai Shebat dan juga Maisara. Let's go. Ya Allah, ada lava guys. Ramai yang suruh Upin main floor lava. Apa, tak tahulah game apa tu korang. Korang cuba korang tap kat ruang komen kan. Game apa yang floor lava macam tu lah. Ramai yang suruh Upin main. Tapi nantilah eh. Tapi Ipin dah main kan game tu. Ipin dah main guys. Korang boleh pergi tengok kat channel Dira Gaming ataupun Ipin. Wih, ada kawan-kawan kita ni. Ai Sarah dan juga Ai Sebat berada dengan Upin sekarang ni guys. Okay, yang belum subscribe, come on lah. Please lah, subscribe lah channel Hari Gaming ni. Okay, wait. Oh, dah sampai. Okay. Nampaknya betul lah. Macam betul lah game ni easy kan. Tapi kita dah dapat 3 buku. Ambil buku ni. Okay. Guys, ada macam, ini laser ke lava guys eh.
macam lama je kan. Eh, Maisarah mana? Ah, Maisarah cepat. Ya Allah, Maisarah mati guys. Maisarah mati. Dark Boys tak lepas-lepas lagi kat stage ketujuh bersama Ashraf Gaming. Eliana di stage yang keempat. Adakah mereka dapat mengejar Upin dan rakan-rakan guys? Tolonglah kejar Upin yang pro sangat ni. Cewa. Wow, nasib baik terkejut Upin guys. Terkejut Upin tiba-tiba jatuh kan. Kita sekarang ni berada di dalam berada di dalam library sebenarnya guys. Lompat. Okey, kita berada di dalam library. Kita nak keluar sebenarnya dari library ni. Cuma Miss apa dah nama dia? Miss Mary tu dia tak bagi. Okey. Kita kena ambil sesuatu lah. Tak boleh main jalan. Okey. Okey, kita kena kumpulkan semua bom yang ada. Lompat je. Tak boleh lompat. Upin. Tak boleh lompat lah Upin. Aduh, kena ikut lah Upin. Janganlah nak shortcut sangat kan. Weh. Game ni dia seronok jugalah. Seronok. Sangat seronok. Ya Allah, terkejut Upin kan. Tiba-tiba kamera ke sana pula kan. Okey, relax guys. Okey, sebenarnya Upin agak seronok juga main game ni. Walaupun dia tak hard sangat kan. Dia tak susah sangat. Tapi dia punya cerita tu kan. Kena kejar, kena ambil bom tu. Memang menarik lah korang kan. Okey, ha, meletup kau. Meletup. Nampak tak? Ada duit ke? Bukan, buku-buku. Upin ni tengok dapat duit je. Okey. Korang. Upin lupalah. Lupalah. First view pula tiba-tiba kan. Cepatlah. Kena ambil bom je. Korang ni pun kan. Okey, takpelah. Upin gerak dulu lah guys. Rasa macam ada angin kan. Okey. Upin faham. Angin ni akan tolak kita ke? Angin ni akan tolak kita ke? Tak ada pun. Tak ada pun kan. Jom, so kita main gerak je lah. Kenapa ni guys? Apa yang berlaku sebenarnya kan? Salah jalan. Kat sini lah. Sebenarnya kita main jalan je. Tak ada halangan sangat pun. Cuma menyeramkan sedikit lah kan. Okey. Ni mess dia. Okey guys. Relax. Cool je. Mana? Ya Allah. Terkejut je Upin. Ya Allah guys. Betul-betul terkejut lah guys. Okey, rupanya Miss Annie tu ada kat belakang kita. Macam ni kan. Ya Allah. Ada kat belakang. Ada lagi. Ya Allah guys. Kita tak perasan dia ada kat belakang kita. Ingat kan main jalan je kan. Rupanya dia ada kat belakang kita. Tu dia. Weh. Adakah kita akan tersesat guys. Ibarat macam kita nak tersesat je. Ibarat pula kan. Macam kita nak tersesat je ni guys. Tapi ni dah ada anak panah ni. Mungkin kita akan selamat lah. Tolonglah. Okey. Kita dah selamat. Miss Annie. Miss Annie pula. Miss Mary. Ya Allah. Nasib baik Upin tu jatuh. Tak mati guys. Apa ni? Apalah Harik tu? Apa dia cakap tu? Lambat ke? Bukan lambat. Sebenarnya, Upin, dia tak perasan yang Miss Mary tu ada kat belakang. Dia main lari dia. Hampir-hampir tu jatuh, guys. Hampir-hampir tu jatuh. Melekat kaki Upin. Sebab jatuh. Kan, kita kena berhati-hati lah korang. Okey, kita kena tarik benda ni kot. Okey, lepas tu ada apa eh? Ada apa? Miss Mary akan keluar je. Tak ada apa pun. Okey. Kita kena pergi sana balik lah kot. Kan? Okey, kita dah buka dah semua tu. Okey, berjaya. Okey. So, kita kena patah balik ke? Rasa kita tak perlu patah balik kot. Jap. Ya Allah, mati. Allahu Akbar. Mati, guys. Okey. Relax, guys. Kita dah buka dah. Pintu tu kan. Mana pintu tu? Okey, pintu tu dah terbuka kat situ. Tapi kenapa? Okey. Kat sini je laluan dia. Nampak tak? Tapi memang kat sana memang tak ada laluan dia, guys. Kita kena patah balik sebenarnya. Wih, menakutkan juga. Kita nak ambil buku tu buat apa? Kan? Buang masa je nak ambil buku tu. Tapi tak apalah. Yang penting kita dah berjaya ke stage ke-16. Okey, guys. Okey, sekarang ni apa yang perlu kita lakukan?
Ya Allah, macam Squid Game lah. Macam Squid Game lah, guys. Ya Allah, macam Squid Game. Okey, rasanya kanan dulu. Okey, berjaya, berjaya. Kiri. Ya Allah, mati. So, kanan, kanan, guys. Kanan, kanan. Kanan dan kanan. Kanan, kanan. Okey. Wih, Aish dah menang lah. Dah menang lah. Okey, okey. Ya Allah, kat sini ya. Okey, mesti kat sini. Yes, berjaya lah. Fuyo. Fuyo, saya berjaya lah, guys. Nampak tak betara? Betara pula. Betapa eh. Teranya Upin. Ha. Okeylah. Apa ni? Okeylah, tak mati. Ha, mati. Bukannya tak mati. Okey, sekarang ni kita nak buat apa? Okey, kita kena naik ke atas ni, guys. Tapi Upin sorang-sorang je ni. Eh, mana kawan-kawan Upin ni? Kemalah. Upin nak tunggu ke? Okey, kita habiskan... stage ni dulu. Kita tunggu kat bawah ni lah. Okey, kita tunggu kat bawah ni. Selepas kita ambil buku magic ni, guys. Ha. Okey. Ya Allah, mati. Okeylah, kita tunggu kawan-kawan kita kat sini, okey. Okey, guys. So, inilah dia Dark Boys yang kita tunggu-tunggu, guys. Ya Allah, lamanya kita tunggu dia ni. Cepat, Dark Boys. Cepat, jangan jatuh lagi. Cepatlah, lompat betul-betul lah. Yeay. Berjaya akhirnya. Apa ni? Thank you. Tunggu. Tak apa. Abang Arif memang suka tunggu. Jom, korang. Jom, jom, jom. Korang, jom. Jangan buang masa. Wih, kat mana ni? Wih, cepat, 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 cepat. Kat mana ni? Kat atas ni ke? Ya, oh. Ha? Apa ni? Apa yang berlaku? Sebelum tu kita ambil dulu buku ni, guys. Kita ada dua buku lagi. Weh, kita kena terjun ke bawah ke? Weh, kita kena terjun ke bawah ke ni? Oh, tak, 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 tak. Kena ikut tangga ni lah. Jangan main terjun-terjun je. Kena ikut. Ya Allah! Mati ya, mati. Terjun je tak mati. Ya je, terjun je tak mati. Matilah. Okey, mungkin terjun je. Ya! Matilah, menipu. Okay, macam mana sebenarnya, guys, eh? Macam mana sebenarnya, eh? Macam mana sebenarnya, kan? Ya Allah, berjaya, berjaya. Ya Allah, berjaya. Berjaya. Ya Allah. Okey, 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 okey. Ya! Nampak tu? Okey, apa yang perlu kita lakukan ni? Apa yang perlu kita lakukan ni? Apa yang perlu kita lakukan ni, guys? Boleh ke, boleh tak kita terjun je? Terjun je? Kena hati-hati, Wai Tau, Wai Sarah. Kena hati-hati sebab kereta-kereta ni lajulah. Okey, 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 okey. Wih, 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 wih. Nasib baik. Ya Allah. Nasib baik. Oh, ada kereta, ada kereta. Ya Allah. Terlanggar pula Upin. Upin terlanggar pula, guys. Eh, macam mana? Tapi ada... dah berjaya. Yeay, dah berjaya. Yeay, yeay. Yeay, yeay. Terlanggar pun berjaya juga. Ya Allah. Okeylah, guys. Yang penting kita menang, guys, eh. Aish hebat noob lah. Ready to kena poof. Kena poof apa? Okey, guys. Betul-betul mendebarkan game ni. Dark Boss ni kenapa? Geraklah Dark Boss. Yeay, win katanya. Tapi dia bergerak kat situ je. Dark Boss, Dark Boss. Okey, guys. Jom. Tarik nafas dalam-dalam. Rasanya ada sesuatu kat atas ni. Tak ambil buku ke? Weh, library ni menyeramkan lah. Kita tak perasan lah, kan? Okey, guys. So, inilah kawan-kawan Upin yang berjaya akhirnya keluar daripada library yang menakutkan ni. Ada Miss Mary nama dia, guys. Weh, betul-betul lah, kan? Okey, so yang berjaya keluar bersama Abang Harith adalah Ashraf Gaming, Mai Sarah, Aish Hebat dan juga Dark Boys. Okey, ada lagi, guys. Yang sedang bermain sekarang adalah RKQX47. Tapi maaf, Upin dan rakan-rakan tak dapat tunggu. Okey, guys. Itu sajalah video kali ini. Dan jangan lupa like, share dan subscribe channel Harith Gaming. Kita jumpa di video akan datang. Road to 50k subscriber. Bye-bye semua.